Tina, tolong. Aduh, ini lo sakit pelan. Sakit kan ya? Aduh. Bebek, tunggu. Bebek. Iya, iya. Buka. Siap. Mak. Abang. Lain macam lah mesin ni, Wak. Awak, janganlah usik benda tu, Wak. Alamak, ada traffic light. Ada bunyi. Bem-berem. Bem-berem-deng. Awak. Wak, simpan awak. Awak, simpanlah. Awak, awak degil lah. Saya kata simpan lah awak. Awak, sambil awak. Awak. Terrel awak mandu. Dah sampai tak kena. Awak, kambing. Bleh. Awak. Bleh. Mak. Mak. Tahu tak mana dia bawa lain mesin tu? Mak tak tahu. Mak tak tahu. Mak tak tahu. Itulah. Dah berapa kali dah abang pesan. Jangan bawa balik barang orang. Jangan ambil barang orang. Tapi Along degil. Ha, sekarang tengok. Apa dah jadi dengan mak dengan abah ni? Berat tau. Dah macam bawa Gunung Kinabalu dah ni. Awak ni kan Yati? Tak boleh ke buat benda lain daripada nangis, nangis, nangis? Awak ingat nangis tu boleh selesai masalah ke? Along, apa kata kalau kita report polis je? Biar polis yang selesaikan masalah kita, kan? Tolonglah, tolonglah. Jangan libatkan polis dalam hal ni. Please lah. Kenapa pula? Keadaan dah jadi macam ni. Tak, kita nak diam diri je. Erin, awak kena fahamlah. Mesin tu barang curi. Mesti polis tanya punya kenapa mesin tu ada dekat rumah ni. Lagipun Erin, tengoklah keadaan mak abah saya ni. Ingat polis tak percaya ke? Sabarlah Yati, sabarlah ya. Habis tu kena cari dong kat mana? Ha, Along, tadi adik dia dengar dia nak jumpa orang dekat Taman Pelangi. Taman Pelangi? Taman Pelangi? Ha. Tuanku, apa? Kalau Taman Pelangi lah tuanku, pakcik tahu mana dia orang berada. Mana aku tahu ni, ha? Kereta hitam besar kan? Confirm tuanku, pakcik tahu. Ampun tuanku. Hai orang bumi semua. Aku datang dari angkasa. Ingin berbaik denganmu. Bek. Cuba awak letak benda tu, Bek. Kan dah susahkan hidup. Awak tengok apa dah jadi kat saya. Tengok. Bek. Dah musik benda tu lagi. Bek. Saya usik. Bek. Saya usik awak. Bek. Saya usik awak. Adros, rumah ni ke? Tak tahu. Eric, rumah ni ke? Agaknya tu. Apa kabar Tik tuanku? Confirm rumah ni. Along, apa? Inilah kereta yang berhenti depan rumah kita tu. Eh? Yelah. Along mana ada masa tu? Ya ke? Yelah. Tu rumah ni lah. Bleh. Awak janganlah usik benda tu. Bleh. Rimas aku. Eh, awak ni tak faham bahasa ke? Awak jangan buat. Benda ni boleh mengubah hidup kita. Kalau rosak nanti, apa Mr. Arigato akan cakap? Sampai habis menyusahkan orang lah awak ni. Ni pegang ni. Tengok saya, Bek. Benda ni bukannya murah. Awak ni. Tangan tak tahu nak duduk diam. Saya dah tak nak tengok dah benda-benda macam ni jadi lagi. Eh, yang kau pegang benda tu buat apa? Jangan pegang benda tu. Saya patah-patahkan tangan awak. Hei, menyusahkan. Shhh.
Dan habis tu, apa kita nak buat sekarang ni, tuanku? Benda ni kita kena fikir dulu. Tak boleh terburu-buru benda ni. Hai, Mr. Nakato. Hai, hai, hai. I got already. Hai, hai, hai. Hai. Tonight, I see you. Arigato gozaimasu. Apa lagi lesi Jepun ni? Masyuk wah. Sekejap, malam, siang, sekarang kat KL pula. Janji masyuk wah. Pening. Assalamualaikum. Awak bersedara ke datang? Mana dia, Wak? Awak pergi pisah. Siapa pula yang mengganggu emosi aku ni? Derma nak yatim, bang. Anak yatim. Anak yang tak ada mak bapak. Wak! Anak yatim, Wak! Mek sayang, Mek ikut abang. Ya. Tunggu situ, tunggu situ. Masuklah. Awak! Wak! Wak! Anak saudara Wak. Anak yatim, Wak. Anak yatim. Mana benda tu? Mata nak minta sedekah, Wak. Minta sedekah lagi lah, Wak. Kesian. Kesian. Hei! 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 Lari, lari, lari! Lari, lari! Lari, lari! Cepat, lari! Cepat, lari! Hei, budak-budak ni! Hei! Jom pancit kata-kata kita! Lah, apa masalahnya, Wak? Kalau dah pancit, macam mana nak kejar diorang? Masya Allah, bangangnya awak ni. Apalah bungkus sangat awak ni. Awak tukar je lah dengan spare tire belakang tu. Kita nak buat apa sekarang ni, Adrus? Erin rasa kita dapat polis je lah, Adrus, eh? Jangan! Habis tu kita nak buat apa? Jangan, jangan, jangan. Okey, Erin? Erin? Ha? Apa-apa hal pun, kita balik rumah dulu, okey? Ha? Bicara dengan mak abah dulu, okey? Okey. Okey? Alright. Go! Ya! Pak Adrus! Asal lambat ni. Jom! Terbel-kebel. Meh, tuan, meh. Cepat sikit, Batin. Lepaskan kita orang dulu. Lepaskan banyak kami lepas. Kau petang-petang jangan nak buat hal dengan aku, eh? Korang ingat korang boleh lepas ke? Kita garanti abang kita dapat polis dah. Korang tunggu je lah nasib korang lepas ni. Bisingnya. Dah pandai menjawab. Wak. Apa? Bawa masuk pasangan ni kat dalam. Sebelum saya rebus diorang ni. Rebus lah! Rebus. Ingat kita takut ke? Dia bukan masa kita lah. Wak. Apa? Saya muskil lah, Wak. Kenapa lah sejepun tu bawa kita kat sini? Alah, Wak. Aduh. Cuba dah nak meeting kat tempat-tempat sejuk ke? Kat Genting Island.